Tangan, kaki dan mulut Atau lebih dikenali sebagai hand, foot and mouth disease HFMD Jom kita tengok dengan lebih lanjut Punca HFMD Puncanya disebabkan oleh enterovirus Ia adalah suatu jenis virus Coxsackie uh, virus A16 dan enterovirus 71 Antara yang paling kerap menjadi punca HFMD dan HFMD ni dia merebak dari individu ke individu dengan kontak secara langsung melalui lelehan hingus, air liur, najis dan cecair lepuh daripada mereka yang dijangkiti. Cecair lepuh tu daripada uh, vesikel ataupun blister yang kita panggil benjolan yang berair lah. Macam mana HFMD berjangkit? Macam saya sebut tadilah, kontak langsung dengan air liur, najis dan cecair dari lepuh pesakit Permukaan tercemar pun boleh menjadikan benda yang sama. Udara apabila pesakit batuk atau bersin. Kita melihat dengan lebih lanjut tanda dan gejala biasa yang kita nampak pada penyakit HFMD. Uh, yang pertama yang paling lazim adalah demam, sakit tekak, sakit kepala, hilang selera makan, ulcer pada tekak, mulut dan lidah, ruam dengan vesikel atau benjolan berair pada tangan, kaki dan kawasan diaper. Bagaimana ke bentuk ruam? Soalan seterusnya kan? Okey, itu dia. Gambar pertama kita boleh tengok ulcer dalam mulut. Blister yang saya sebut tadi tu yang berair. Ruam yang berair di sekeliling kawasan mulut. Gambar kedua kita boleh tengok dengan lebih jelas. Ruam di sekeliling kawasan mulut yang saya sebut tadi. Gambar ketiga pula dia menunjukkan ruang pada kawasan tapak kaki dengan gambar yang keempat tu ruang pada kawasan tapak tangan. Gejala HFMD dia boleh dibahagikan kepada tiga ya. Ringan, sederhana dan teruk. Soalan yang biasa kita tanya, bila saya kena bawa pergi klinik, bila saya kena bawa pergi hospital, bila saya nak tahu benda tu sesuatu yang makin menjadi teruk, kita lihat bersama. Kalau ringan, Simptom demam diikuti dengan ruam ataupun blister saya sebut tadi tu pada tangan, kaki, mulut dan lidah. Anak-anak ini boleh dibawa ke klinik biasa untuk mendapatkan rawatan simptomatik. Apa itu rawatan simptomatik kita akan tengok dengan lebih lanjut sekejap lagi ya. So, yang ini yang sederhana pula gejala jangkitan pada saluran pernafasan yang kita nampak anak-anak ni Uh, bernafas dengan lebih laju ataupun susah nak bernafas, muntah, cirit-birit, kurang selera makan yang anak-anak yang ini pula perlu dibawa ke, ke jabatan kecemasan hospital terdekat. Kalau makin teruk, katakan komplikasi seperti encephalitis dan myocarditis yang uh, tidak begitu jarang berlaku dengan penyakit HFMD ini Ha, bila kita nampak anak-anak keliru ataupun kita tanya satu dia jawab lain. Nampak macam dia tak faham apa yang kita tanya ataupun nampak dia uh, tidak normal untuk diri dia. Anak-anak ha, yang begini pun perlu dibawa ke Jabatan Kecemasan Hospital Terdekat untuk memastikan itu bukan encephalitis lah. Tempoh jangkitan HFMD. Okay, tempoh, tempoh inkubasi 3 hingga 5 hari. Tempoh dijangka untuk sembuh adalah 5 hingga 7 hari. Paling berisiko katakan untuk mendapat jangkitan ataupun penularan jangkitan adalah sebelum dan selepas gejala itu timbul. Penularan jangkitan boleh terjadi sehingga ruang atau lepuhan itu kering. So, kalau lah soalan seterusnya nak tanya bila anak saya boleh hantar balik ke taskar ke sekolah, tunggulah sampai dia punya ruang semua kering, tak ada demam dah lebih 24 jam, makan macam biasa, berak kencing dah macam biasa, ha, bolehlah hantar tu. Selagi tak normal, ha, tunggulah dulu ya, ibu apa Sokongan awal dan rawatan simptomatik seperti yang saya sebut tadi. Seperti yang saya terangkan, HFMD ni dia disebabkan oleh kuman virus. Bila dia kuman virus, tiada ubat antibiotik ya, ibu bapa? Ubat antibiotik adalah untuk kuman bakteria. Maksudnya HFMD ni, dia tiada rawatan yang khusus. Kalau uh, ibu bapa mahu bertanya, kalau dah doktor cakap tiada rawatan khusus, apa lagi yang boleh buat? Okay. Kita punya um, apa yang kita perlu lakukan adalah untuk mengurangkan demam dan sakit pada kanak-kanak yang terlibat. Untuk yang ini boleh bagi paracetamol ataupun panadol. Diberikan mengikut dos yang disyorkan oleh doktor 4 hingga 6 jam sekali. Kalau untuk kanak-kanak yang ada ulcer dalam mulut, galakkan anak-anak ini berkumur dengan air garam suam. Macam mana nak buat air suam dengan garam tu? Ambillah satu cawan kecil, letak air suam, tak terlalu panas. Lepas tu letak satu sudu kecil garam, gaulkan bagi dia kumur dengan benda tu. Kalau tak, boleh je beli ubat kumur antiseptik. Dekat farmasi boleh, kedai biasa pun boleh. Elakkanlah bagi dia makan makanan yang pedas ataupun berasik. Kenapa? Cuba bayangkan mulut dia penuh dengan ulcer, dah ada luka dekat dalam mulut tu. Lepas tu pula bagi dia makan orange. Cakap anak tak makan orange. Macam mana dia nak makan kena dekat mulut tu pun dah dah sakit kan? lagi sakit mulut dia nanti dia tak akan bukan nak makan tak nak makan orange je nanti semua benda dia tak nak makan lagi menjadi masalah bagilah makanan yang lembut yang tidak begitu panas yang tak pedas yang diboleh telan okey kekalkan hidrasi kanak-kanak yang ini yang paling penting bila anak-anak ada HFMD untuk memastikan dia minum tak kisahlah dia minum minuman jus ke, makan aiskrim ke, minum air kosong ke, minum air sirap ke, asalkan dia minum. Yang biasa ibu bapa cakap, saya dah buat susu satu botol doktor, dia tak minum langsung, masuk mulut terus keluarkan, nangis-nangis dia. Ya, yeah, sebab Mulut dia seperti saya sebut tadi dah penuh dengan alsa. Dia memang tak boleh nak gonggok botol tu. Macam mana dia nak minum? Apa yang ibu bapa boleh buat? So, itulah masanya. Kita boleh menggalakkan anak-anak kecil ni minum dengan straw ataupun pakai cawan. Kalaulah katakan budak tu mungkin dalam 10 bulan straw tak pandai, cawan tak pandai, pakailah sudu kecil. Bagi dia minum dengan lebih kerap. Supaya dia boleh habiskan sekurang-kurangnya dua per tiga apa yang dia minum selalunya tu dia boleh habiskan dalam masa yang lebih panjang lah. Rehat yang cukup juga penting untuk memulihkan sistem imuniti badan kanak-kanak. Kalau soalan seterusnya adalah apakah petua semula jadi? Kan orang takut nak bagi ubat lah, tak nak bawa pergi hospital lah, menyusahkan lah, nak kena beratur lah, lambat nak jumpa doktor lah. Apa yang boleh buat dekat rumah? Pastikan anak-anak ini makan dan minum cukup. Boleh je bagi sup ayam. Letaklah kentang tu potong kecil-kecil ke. Letak sayur lain yang dah letak lembut. Yang potong kecil-kecil dan lembut supaya dia boleh telan. Dan benda tu tak pedas air kelapa muda. Dari dulu-dulu zaman atuk lagi dia cakap kalau air kelapa muda ni cirik ke apa bagi je air kelapa muda. Kenapa? Sebab kelapa air kelapa muda tu ada garam yang diperlukan oleh badan. Dengan dia punya isi tu sekalipun memang lembut. Kalau budak tu boleh makan isi air dan air kelapa muda tu pun sudah cukup lah. Tapi janganlah satu hari bagi satu air kelapa lepas tu cakap dah cukup tak cukup. Cuma itu boleh dijadikan salah satu benda yang budak tu diberi masa dia tak sihat tu. Kalau bagi aiskrim memang dia sukalah. Tapi tak kisah. Sementara dia nak baik tu, bagilah aiskrim. Sebab dia tak sakit. Dia sejuk. So bila dia sejuk, dia akan rasa lebih selesa untuk makan. Tekak pun tak sakit. Buah-buahan dan jus ni perlu pandai pilih lah. Boleh bagi tembikai ke. Uh, boleh bagi mungkin jus yang... Uh, Bukan jus limau ke yang boleh memedihkan mulut lagilah. Apa yang boleh disapu? Kecuali daripada krim ke apa yang doktor bagi? Antaranya adalah minyak kelapa dara, minyak zaitun, gel aloe vera. Yang ini tidak akan memudaratkan lagi keadaan kulit dia. Harap dapat membantu kalau dia tiada alahan pada benda yang digunakan. Lah. Bilakah anak-anak ini perlu dibawa untuk berjumpa doktor? Satu, alsa dalam mulut yang terlalu banyak yang menjadikan anak-anak ini sukar untuk makan atau telan makanan. Yang keduanya, bila ada tanda-tanda dehidrasi, kurang buang air kecil, bibir kering, budak tu nangis, keluar bunyi je, air mata tak keluar. Ha, itulah tanda-tanda dehidrasi. Kalau dah jadi sampai ke tahap itu, memang kena bawa dekat jawat jabatan kecemasan lah dekat hospital terdekat ya. Demam berpanjangan, demam lebih 3 hari ataupun suhu badan semakin tinggi lebih daripada 38 darjah Celsius. Memang dah bagi ubat setiap 4 hingga 6 jam sekali dah bagi Panadol masih tak kebah juga. Tak apalah, bawa je lah dekat hospital terdekat. Budak tu pun kalau dah demam 3 hari tu dah kurang makan dah lembik dah dia. Lagi satunya kalau keadaan anak tidak stabil. Apa maksud keadaan anak tidak stabil tu? Maksudnya anak nampak terlalu letih, dia dah macam suka bernafas ataupun ada serangan sawan disebabkan oleh suhu badan terlalu tinggi. Yang ini tak payah nak tunggu lagi, tak payah nak fikir lagi. Bawa je pergi Jabatan Kecemasan Hospital Terdekat. Bila ada masalah yang timbul, mesti ada pencegahan untuk mengelakkan masalah tu daripada timbul. So yang ini langkah-langkah pencegahan pula macam mana kita boleh mencegah daripada benda ni jadi lagi teruk? So apa yang kita boleh buat? Tidak membawa anak yang dijangkiti tu ke tempat awam. Sementara menunggu lepuhan tu kering dan anak jadi sihat, janganlah hantar anak ke sekolah, taska ataupun pusat asuhan. Itu menjadi tanggungjawab kita sendiri sebagai ibu bapa ya tuan-tuan puan-puan. Kita bersama-samalah Menangani masalah ini yang makin menjadi serius. Perlu juga sentiasa membersihkan tangan sebelum mengendalikan makanan atau anak yang menghidap HFMD, selepas menukar lampin ataupun cuci najis anak pun penting selepas menyentuh dan merawat lepuhan ataupun blister saya sebut tadi, katakan kita tolong dia sapu krim ke ubat apa-apa, basuhlah tangan lepas tu. Memastikan pembuangan lampin pakai buang dilakukan dengan cara yang betul. Kita tukar dia punya pampers kan? Ha, kita tukar pampers, terus masuk dalam plastik, ikat, buang. Masuk dalam tong sampah. Tak payah nak letak atas meja, bawah meja, tepi katil. Nanti tempat yang kita letak tu tidak dibersihkan, itu boleh jadi punca. Kenapa? Boleh jadi lagi banyak lagi kes HFMD. Elakkan jugalah berkongsi pakaian, tuala, perkakas makanan, minuman serta alat mainan antara anak yang dihidapi HFMD dengan anak yang sihat ya. Ibu bapa atau penjaga kanak-kanak yang menghidap gejala HFMD, bagaimana anda boleh tolong komuniti kita? Nombor satunya, dapatkan nasihat daripada doktor secepatnya jika terdapat tanda-tanda penyakit kaki, tangan dan mulut pada anak-anak. Kalau malam ni nampak ada naik ruang dekat tapak tangan dekat sekolah dia cakap ada HFMD. Tak payah tergesa-gesa bawa malam tu juga pukul 2, 3 pagi pergi dekat Jabatan Kecemasan Hospital terdekat sebab klinik tutup. Tak perlu. Anak tu masih okey lagi. Cuma nampaknya ada ruang. Ibu bapa, tuan-tuan, puan-puan tak pasti benda tu HFMD ke tak. Tapi anak masih okey. Maksudnya masih makan minum okey nak pernafasan macam biasa, boleh je tunggu sampai hari seterusnya boleh bawa dekat klinik berdekatan. Peka kepada sebarang perubahan tingkah laku anak-anak seperti kerengsaan dan mengantuk. Katakanlah anak-anak yang ada HFMD ni nampak macam mengantuk, lembik. Yang itu memang kena bawa dekat Jabatan Kecemasan Hospital terdekat lah seperti saya sebut tadi ya. Patut segeralah membawa anak ke hospital jika mereka tidak mahu minum atau makan muntah berterusan ataupun memang nampak mengantuk atau tidak efif maksudnya memang ada tanda-tanda dehidrasi tapi kita tak pasti kalau macam tu ibu bapa tak pasti tuan-tuan puan-puan boleh je bawa pergi dekat hospital terdekat elakkanlah menghantar anak yang mempunyai gejala seperti di atas yang saya sebut tadi tu ke sekolah prasekolah nursery ataupun tadika tunggu dulu sementara semua ruam dia kering dia tak ada demam sekurang-kurangnya lebih daripada 24 jam macam saya sebut tadi, barulah hantar. Itu menjadi tanggungjawab kita bersama sebagai ibu bapa dan juga komuniti dalam satu komuniti untuk mengelakkan masalah HFMD yang makin bertambah sekarang ni. Sapu dan bersihkan hidung serta mulut anak dengan tisu dan buanglah tisu yang telah digunakan dengan sempurna. Buang terus. Macam saya sebut tadi, jangan simpan dekat mana-mana dah. Habis pakai, buang masuk tong sampah, basuh tangan. Kalau ada masalah yang timbul, mesti ada jalan pencegahan. Macam saya sebut tadi kan. So, apakah cara untuk disinfeksi persekitaran ataupun barangan? Kita mulakan dengan rumah. Paling senang jumpa. Nak cakap pasal detol tak ada dekat rumah. Tak apa. Boleh lagi pakai Clorox. Yang kita pakai sebagai peluntur untuk basuh baju putih tu, pakai je. Satu liter dengan satu liter Clorox tu campur dengan sembilan liter air. Ataupun satu cawan, katakan kalau pakai cawan lah kan. Pakai satu cawan tu campur dengan sembilan liter air untuk membersihkan barang mainan ataupun untuk mop lantai lah. Apa lagi yang kita boleh buat? Kalau ada bahan basmi kuman yang kita beli, ikutlah pancuhan arahan seperti yang ditulis dekat botol tu rendam alat mainan peralatan makan minum dalam larutan selama dalam 5 minit macam tu bilas dan keringkan yang ini paling penting dekat pusat asuhan ataupun prasekolah yang kita hantar anak-anak yang ini perlu dilakukan selepas tamat sesi harian setiap hari yang keduanya mok atau lap permukaan tercemar. Ini termasuklah lantai, tandas. Yang sering kita lupa sebenarnya tombol pintu tandas tu. Budak-budak ni nak masuk dekat tandas. Dia pegang tombol tu. Masalahnya bila ada lepuhan ataupun benjolan berair dekat tangan tu. Kena dekat tombol. Kita pula lupa nak bersihkan tombol. Orang yang seterusnya pergi buka kat tombol yang sama. Senanglah dia kena jangkitan. Masalahnya So, jangan lupa nak bersihkan tombol pintu tandas, sinki dan kepala pipe yang biasa budak pakai untuk buka uh, permukaan meja. Yang ini pun perlu dilakukan sebelum dan selepas sesi harian. Dari tadi lagi doktor cakap pasal basuh tangan kan? Asyik buat ni basuh tangan, buat tu basuh tangan. Tapi apakah cara membasuh tangan dengan betul? Okay, kita tengok satu-satu ni. Dah siap bagi gambar lagi. So... Yang pertamanya, basahkan tangan, letak sabun dan ratakan. Lepas tu, gosok sabun tu dekat tapak tangan. Gosok setiap jari dan celah jari. Gosok kuku di tapak tangan. Gosok belakang tangan. Pergelangan tangan sekali. Lepas tu, baru bilas dengan air yang bersih. Dan keringkan dengan tuala dan tisu yang bersih. Itu baru cara basuh tangan yang betul lah. Ini kita tengok pula cara pencegahan HFMD di premis kanak-kanak. Yang kita biasa suka bawa kan indoor playground. Macam mana cara untuk mencegah? Sama jugalah dengan pusat asuhan ataupun nursery ya. So letakkan papan tanda dekat pintu masuk. Jaga kebersihan kawasan permainan dan kebersihan diri sepanjang berada di dalamnya. Sediakan hand sanitizer di pintu masuk. Gunakan setiap kali sebelum masuk dan sebelum apabila nak keluar tu pun pakai juga hand sanitizer, bersihkan tangan. Saringan gejala HFMD sebelum masuk perlu dilakukan supaya untuk memastikan kanak-kanak yang betul-betul sehat sahaja yang masuk ke dalam kawasan tersebutlah. Pastikan juga kebersihan indoor playground sentiasa dijaga dengan sapu dan mop permukaan apabila tamat sesi budak-budak bermain. <coughs> Uh, kita juga perlu disinfeksi alatan mainan apabila tamat sesi yang ini boleh dilakukan seperti yang saya dah terangkan tadi lah. Ah, yang paling penting ni kemudahan cuti kuarantin. Anak saya tak sihat, saya tak boleh hantar dekat taskar macam mana. Saya nak jaga, saya kena pergi kerja. Siapa nak bayar gaji saya? Soalan lazim kan? Semua orang tanya ni. Okey, kalau macam tu, Sebenarnya kita kena bersyukur kerajaan ada bagi kemudahan cuti kuarantin. Kemudahan cuti kuarantin ni adalah untuk beberapa penyakit berjangkit termasuklah HFMD, demam denggi, denggi berdarah, campak atau measles, chickenpox, maaf layar salah sikit tu ejaan, difteria, malaria, dan juga lain-lain penyakit berjangkit yang diperaku oleh pegawai perubatan Soalan seterusnya boleh tanya Apa prosedur nak dapat cuti kuarantin ni? Doktor memanglah senang cakap Tapi nak buat macam mana doktor? Doktor tak terangkan ya. Dapatkan perakuan daripada pegawai perubatan Tak kisahlah klinik kerajaan ke, klinik swasta ke Bawa surat tu Lekapkan borang permohonan cuti kuarantin dekat pusat pekerjaan masing-masing. Hantar surat tu pada ketua jabatan sekali dengan permohonan. Untuk setiap kes, maksimum adalah 5 hari bekerja lah untuk cuti kuarantin. Kalau soalannya adalah, oh sa anak saya masih tak okey lagi lepas 5 hari bekerja ni, macam mana doktor? Siapa nak jaga? Kalau ayah yang cuti menjaga anak, 5 hari pertama tambah lagi 2 hari Sabtu ngah Ahad dah 7 hari mak pula bolehlah minta cuti kuarantin jagalah anak sampai dia betul-betul sihat sebelum hantar ke sekolah ataupun taska Ini pun saya mau tegaskan di sini cuti kuarantin tu bukan bermaksud cuti melancung ya tuan-tuan puan-puan cuti kuarantin adalah cuti untuk menjaga Anak yang tidak sihat dengan penyakit boleh berjangkit dengan senang. Apa yang sepatutnya buat? Kita sepatutnya uh, mengasingkan anak yang sihat tu tinggal di rumah seperti yang diarahkan sampailah anak tu betul-betul sihat, dah tak ada tanda gejala apa-apa yang baru demam pun dah okey, makan minum dah okey barulah boleh hantar Ketaskah ataupun prasekolah ataupun sekolahlah, manfaatkanlah tempoh yang diberi ini untuk memberikan tumpuan penuh terhadap perawatan anak yang dijangkiti HFMD. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih.